Okey, assalamualaikum geng. Assalamualaikum. Saya sekarang ni baru sampai dekat Amy Break Performance punya kedai geng. Okey, hari ni sebab Amy kat belakang, aku nak tukar break ni untuk R32 aku sebab esok ada event BW tu. So nak kena tune sikit lah. So korang stay tune. Break apa yang aku tukar, minta tolong dia pasang. So korang kalau nak beli break pun, korang boleh contact Amy Break Performance, nombor dekat description. Okey, break dia semua TikTok. So stay tune tengok break aku. Mantap. Tu dia orang paling sibuk dalam dunia, Amy. Akhirnya sampai juga. Akhirnya sampai geng. Belakang je bot karam, tak sampai lagi belakang. Belakang kita kena tunggu sikit masa lagi. Mantap geng. Ini model dia panggil apa? CTS-V6 kan? CTS-V6 geng aku ambil. So dia datang sekali kalau kau beli ni dengan steel hose. Cuma brek belakang lah aku kena spray nanti. Spray hitam. Hitam atau merah boleh lah eh. Hitam atau merah. Tengok kaliper. Dah. Okay, tengok kaliper bawah. So brek ni kalau kau beli kat Amy, harga dia cun geng. Harga dia cun kalau beli kat Amy. Harga dia kalau kat Amy ni, harga dia cun belecun 380mm geng. Untuk R32. Ui, apa pun geng, kita takziah kepada OG eh. Mak dia baru meninggal. Yang ada mesti akan pergi. Mantap, pukul lepas ni pun boleh bawa R32 pula. Mantap. Asyik bawa kereta wak je. Bosan kereta wak eh. Kan bosan kereta, bosan kereta wak eh. R32 pula lepas ni. Kereta wak bosan je. Bosan kereta wak. Kereta wak bosan. So ni lah dia. Brake aku nanti kita pasang geng. Okay, aku saja bawa kisah ni sebab nak racun-racun dia juga. Sambil-sambil. Alright geng, nanti kita pasang sekejap lagi. So korang stay tune. Okay, harga kat Amy memang cun eh. Korang roger je, nombor kat description roger je. Harga jangan cerita lah. Harga jangan cerita lah. Setakat boleh, ni boleh bisik ni. Dia kalau harga kalau ya. Kalau kata, kalau kata customer tu suara padu, menyanyi padu, free dapat. Bawa balik tu. Bawa kecun. Bawa balik kena suapkan lah. Kena suapkan. Okay, setiap tu kita pasang nanti eh. Setelah berapa lama Nizam tak buat konten tu? Zam, setelah berapa lama kau tak buat konten ni? Sebulan. Lama tu sebulan. Sebulan kan? Lama. So apa yang nak tukar ni? Kita nak tukar brake Sam. Ni dia orang tengah tolak ni tu. So esok kita ada event box dia kan. Alright geng, sekarang aku nak tukar ni dekat bengkel Amy punya member. Tukar. Sebab sekarang aku pakai brake ni, brake work engineering 4 port. Dah lama lah daripada MK5 GTI aku lagi transfer kat sini. So brake ni tak lekat lah untuk body ni, memang tak lekat sangat brake ni. So dia kena besar lagi. Sebab brake ni duduk kat GTI cun. GTI body dia ringan ni, enjin depan belakang, enjin rear belakang dah berat. So stay tune geng. Alright geng, brake ni dah buka. Ni brake aku. Lama gila aku pakai brake ni geng. So ni suspension aku, aku pakai Bristing. Spring aku dah pakai balik original R32 punya spring. So Bristing ni sedap lah, so far aku pakai memang sedap lah. Wati. Alright geng, ni brake. Brake aku lama dah, tapi siapa nak boleh roger. Murah-murah punya. Oh geng, besar geng. Gila geng. Padu. Kau nampak lain tu. Sudah pasang. Jahat geng. Memang jahat. Padu, padu, padu. Amat ni, Nizam Black ada, OG ada, Amy, Kishore ada.
Okey, siapa nak pre-order pun boleh juga. Yang ready stock pun ada, tapi untuk Civic, F30, VW, tapi roto tak sama macam tu lah. Tak sama kan? Yang tu kita custom lain. Ini memang custom lain. Yang tu kita custom lain. Yang ada cuma bukan floating yang ada macam tu. Yang ada yang normal biasa lah. Okey. Tapi yang macam ni tengok kan, nak pre-order ke nak apa ke boleh, tak ada masalah. Betul. Kalau korang buat aku pre-order kan, sebab aku pre-order, kau kena sabar sikit lah. Shipping tu biasalah, sebulan lebih 2 bulan tu biasa. Sebab yalah, bagian daripada kapal, kalau karam dia lambat sikit. Korang kena sabar je, nak dapatkan cun, nak dapat harga cun, korang kena sabar. Harga racun, takkanlah kau tak boleh nak sabar sikit kan. So korang boleh contact Amy lah. Yang ready stock, korang datang je kedai dia. Bermacam-macam untuk Myvi, Honda Jazz, semua adalah senang kereta. VW banyak gila. Amy, dia nak macam ni tadi. Cun. Ngam. Offset 45. Tu ah. Siap balut dulu takut kena. 45 offset rasa ngam. Dia ngam. 45 ke? Ha. Sama ngawak ah. Cun noh. Ngam so ya. Ngam. So kalau kau cari rim Volkswagen 45. 45 paling ngam. So dah siap pasang dah. Sebelah steel hose semua dia pasang cun-cun lah. Ni bypass brake original pun dia dah buat cun-cun. Memang ngam-ngam so ya. Dia bleeding balik lah. Memang okey. Cun ke? Memang lawa. Belah sana pula dia buat. Up. So sementara tunggu brake belakang sampai, rotor belakang sampai nanti. Disnya aku kekala. Spray ni merah, ni hitam. Merah hitam. So nampak balance lah dengan depan punya brake. Yeah. So ni brake lama aku ke. Bracket dia apa semua dah berapa lama aku pakai brake ni. So nanti kita jual lah. Ini kalau spray balik, buat balik cun-cun memang lawa ke brake ni. Four port ni, sebab design four port ni memang cun. Walaupun dia 4 port tapi design dia cun. Memang cun. So nanti kalau spray balik, gosok balik, memang brake ni kira lawa lah. Nantilah aku jual ke siapa nak. Ada kat member tanya tu ni. Alright. Cun. Four port kan, four port. Tu dia punya rotor dia. Rotor okey lagi. Cun lagi kan? Boleh lagi. Kalau Amy kata cun, kita percaya. Sebab dia pakar buat tentang brake ni. So sekarang dah tengah bleeding. Kita kemas gini kan. Pasang rim nanti aku tunjuk ke korang. Pasang sana pun cun. Pasang ke. Alright guys, dah siap bleeding apa semua. Pasang rim balik. Cun guys, kita tengok belah sini. Dia siap bersihkan apa semua. Cuci kesan-kesan minyak apa semua tu. Semua dia buat lah. Bagus lah, steady lah. Alright gang, dah pasang rim. Oh lama gang, kena gang. Memang handsome lah. Hitam eh, kena lah karakter R32 ni. Tuncuk tu ngam-ngam. Padu geng, padu. Nampak penuh lah daripada hari-hari. Dia kecil sikit nampak macam, barulah nampak macam Nizam Black. Zah, ok Zah. Full. Kita minta Nizam komen. Mantap weh, nampak ganas sekarang ni.
So jarak dengan tu dekat lah kan? Ngam-ngam. So offset paling 5 ngam-ngam kan? Nampak tak? So selain daripada dia brake dia sedap, six spot, safety lah. Satu lagi memang tune lah nampak. Ini baru yakin. Ha, dia, kita bukan nak tengok tune sangat, kita nak tengok safety dia dan di tune tu kena agak lah. Gang. Alright gang, memang lawa. Bagi dia test dulu. Mantap. ABS lampu nyala ni ah? Tak ada, mati. Tak ada. Nanti delete lah. Pokok. Lawa kiri-kiri. Lawa je? Lawa je. Sekarang pun tak ada brake tu yang nampak macam potong. ABS sudah hilang mah. Okey ah. Break. Thank you ah. You punya kerja sangat cun, sangat kemas, saya sukalah. Bagus ah. Cermat. Tak cek tengok lagi, tengok ada leaking ke. Tengok ke dia nak cek lagi kan ada leaking ke apa ke. Memang jahat kan. Memang jahat kan. Lawa. So dia check lagi, kok ada bocor. Bagus. Double check, yang penting double check kan. Ada bocor? Tak ada. Tak ada ah. Cun ke. Thank you. Dah reverse masuk. Kalau itu lama dia. Ah, boleh. Okey, kita lama, kita tengok dalam kotak dah, siap-siap.